saya Fatin Harmsani ingin menerangkan tentang pengenalan kepada dispraxia. Kecelaruan perkembangan koordinasi Development Coordination Disorder DCD ialah masalah sepanjang hayat yang dulu dikenali sebagai dispraxia. Ia merupakan masalah perkembangan saraf yang tersenarai dalam Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder DSM. Kanak-kanak dengan DCD mungkin bermasalah dalam koordinasi motor serta menyusun, merancang dan melaksanakan tugas. Perkembangan pertuturan dan bahasa juga sering terjejas dan mereka biasanya sukar memproses maklumat. Namun, DCD tidak menghalang anak-anak daripada menjalani hidup yang sihat dan sejahtera. Sebaliknya, jika dibiarkan, gejala DCD akan menyebabkan masalah pembelajaran dan rendah keyakinan diri apabila mereka meningkat remaja dan dewasa. Terdapat beberapa petanda termasuk kelewatan mencapai tahap perkembangan, merangkak, berjalan dan lain-lain, sentiasa meragam dan bermasalah dengan kemahiran motor kasar dan halus. Kanak-kanak dengan DCD mungkin mengalami kesukaran dalam pembelajaran, pergaulan, bermain, kemahiran hidup harian, merancang dan mengatur. Kanak-kanak dengan DCD juga mungkin mempunyai masalah lain dengan gejala yang serupa seperti ADHD, gangguan spektrum autism, apraksia, pertuturan kanak-kanak, diskalkulia atau disleksia. Kanak-kanak yang mempunyai dispraxia mungkin mempunyai masalah untuk menangkap bola dan juga tulisan mereka tidak teratur. Menurut Portwood, tahun 2000 juga memberi kenyataan yang sama iaitu dispraxia berkaitan dengan ketidakupayaan koordinasi motor. Manakala menurut Joe Buntu, tahun 2008 pula, dispraxia merupakan satu ketakupayaan pembelajaran yang melibatkan masalah dengan gerakan anggota tubuh. Manakala National Center of Learning Disabilities tahun 2008 mendefinisikan dispraxia sebagai istilah yang merujuk kepada ketidakupayaan yang khusus dalam bahagian perkembangan kemahiran motor. Individu juga mempunyai dispraxia mempunyai masalah. Individu yang mempunyai dispraxia mempunyai masalah dalam merancang dan melakukan tugas yang melibatkan motor, terutamanya motor halus. Menurut Putih Anggreni tahun 2008, dispraxia adalah gangguan atau ketidakmatangan kanak-kanak dalam mengkoordinasi gerakan akibat kurang mempunyai otak memproses maklumat sehingga mesej-mesej daripada otak tidak sampai ke bahagian-bahagian badan yang perlu bertindak balas. Dispraxia ini mempengaruhi setiap pergerakan seorang individu. Hal ini boleh menyebabkan timbulnya kesulitan dalam berfikir dan melakukan tugas-tugas motor atau sensori. Namun begitu, terdapat juga pengkaji yang tak mengaitkan dispraxia dengan koordinasi motor. Putih Anggreni tahun 2008 menulis bahawa Belinda Hill, seorang speech pathologist di Australian Dyspraxia Support Group and Research Centre, nyatakan bahawa dispraxia bukanlah gangguan yang terjadi pada otot dan gangguan kecerdasan walaupun akibatnya mempengaruhi kemampuan berbahasa dan pengucapan. Masalah dispraxia terjadi ketika otak mencuba memerintahkan supaya melaksanakan apa yang mesti dilakukan. Namun kemudian signal perintah otak tak sampai ke bahagian yang terlibat. Sekian daripada saya. Terima kasih. Terdapat 5 ciri-ciri dispraxia. Yang pertama ialah masalah pemakanan. Yang kedua ialah masalah tidur. Yang ketiga ialah masalah koordinasi motor. Yang keempat adalah masalah komunikasi. Dan yang kelima ialah masalah penulisan. Cara rawatan dispraxia.
Cara rawatan dispraksia yang pertama ialah terapi ucapan. Terapi pentuturan pada asalnya adalah terapi pentuturan yang berkait dengan membantu individu mencapai kualiti hidup yang lebih baik dari segi bidang pentuturan apabila dia berterjejas secara langsung di dalamnya. Dispraksia boleh menjejaskan otot yang bertanggungjawab untuk keupayaan ini. Jadi orang yang bertanggungjawab ke atas kawasan ini, ahli terapi pentuturan antara lain, berusaha untuk memberi individu alat yang diperlukan supaya mereka dapat menyampaikan apa yang mereka harapkan untuk berkomunikasi dengan normal sepenuhnya. Yang kedua ialah latihan motor persepsi. Kaedah ini berkait dengan meningkatkan kebolehan bahasa, penglihatan, pergerakan dan pendengaran kanak-kanak. Kaedah ini akan menyediakan beberapa siri tugasan secara berperingkat supaya kanak-kanak dicabar supaya mereka menjadi lebih baik. Walau bagaimanapun, ahli terapi tetap akan memberikan perhatian kepada tugasan mereka supaya perasaan kecewa atau tekanan tidak timbul. Itu adalah beberapa terapi yang boleh dilakukan kanak-kanak mengalami dispraksia. Dengan mengaplikasikan kaedah ini, diharap kanak-kanak dapat berkembang agar tidak mengalami kelainan daripada kanak-kanak seusia mereka. Satu lagi, perkara yang penting perlu dilakukan ialah diagnosis awal kerana lebih cepat lebih baik. Fakta menarik dispraksia. Dispraksia adalah kondisi ketika neuron di otak yang mengontrol keterampilan motorik dan sensasi tidak berhubung sinkron dan berfungsi dengan akurat. Sebelumnya, kondisi ini disebut Crucial Children Syndrome, tapi sebutan ini kurang sesuai untuk mendeskripsikan kondisi tersebut. Dispraksia juga dikatakan sebagai kondisi yang tersembunyi dan sangat tidak konsisten. Menurut penjelasan Presiden sekaligus pendiri dispraksia USA Warren Fried, setiap orang yang menderita dispraksia boleh menunjukkan kondisi yang berbeza-beza dan mengalami kelebihan masalah yang menyertai dispraksianya. Selain itu, tidak ada ubat untuk dispraksia. Gejala-gejala yang dialami juga dapat terlihat seperti penderitanya mengalami kondisi-kondisi lain, bukan dispraksia. Bagaimana pula, anak dengan dispraksia biasanya tidak terlihat berbeza dengan anak-anak yang sihat. Walaupun ia kesulitan, ia cenderung berjuang diam-diam kerana tidak ada yang akan mengerti betapa sulitnya menyelesaikan tugas-tugas sederhana baginya. Di samping itu, untuk mengenali seseorang kanak-kanak menderita dispraksia ialah pertama, susah untuk mempelajari keterampilan motor halus seperti tulis tangan dan menggunakan peralatan berat. Yang kedua, susah untuk mereka mempelajari keterampilan motor kasar seperti menenang bola dan berjalan naik atau turun tangga. Yang ketiga, lambat dalam memproses seperti tidak mengingat daftar instruksi verbal. Yang terakhir, tidak mampu untuk menilai orang atau situasi secara akur dan merespon isyarat sosial dengan benar. Sekian, terima kasih. Kesimpulan dispraksia. Dispraksia merupakan kondisi gangguan kemampuan seseorang dalam merencanakan dan memproses kegiatan motorik tubuh yang disebabkan oleh faktor neurologis, genetik dan psikologi dasar yang salah satunya ditandai oleh ketidakmampuannya dalam melakukan proses membaca. Anak dispraksia mengalami gangguan dalam proses membunyikan perkataan ketika melakukan aktiviti membaca. Hal ini kerana dapat dilihat pada setiap kecenderungan anak dispraksia yang selalu mengalami kesulitan menghafal dan selalu tergagap-gagap ketika harus membaca ayat yang ada di hadapannya. Antara bentuk-bentuk kesulitan membaca permulaan anak dispraksia sebagai berikut: lambat membaca, turun naik
intonasi, sering membalikkan huruf-huruf dan kata-kata, mengubah huruf pada kata, kacau terhadap kata-kata yang hanya sedikit berbeza susunannya, contohnya bau, buah, batu, buta, dan sering meneka dan mengulangi kata-kata. Kesulitan atau ketidakmampuan membaca yang dialami anak dispreksia ternyata sama sekali tidak mempengaruhi daya bicara dan daya semaknya. Hal ini dibuktikan dengan hasil analisis yang menunjukkan betapa lancarnya daya bicara dan betapa hebatnya daya semak seorang anak penderita dispreksia. Kesulitan atau ketidakmampuan membaca yang dialami anak dispreksia sangat berpengaruh terhadap kemampuan daya tulisnya. Hal ini dibuktikan hasil analisis yang menunjukkan rendahnya daya tulis anak dispreksia sebelum melakukan penanganan dan baiknya ketika berlaku orang tua memahami gejala-gejala penyandang dispreksia agar bisa melakukan pencegahan. Umumnya penderita dispreksia tak selalu menunjukkan dengan jelas bahawa mereka menghidap gangguan ini. Antara gejalanya ialah gejala pada bayi, gejala pada usia balitan dan gejala pada masa kanak-kanak.